Assalamualaikum. Saya ingin kasih dengan anda-anda semua eh. Ni. Bila ezo bocor, kereta bila ezo bocor nanti. Ha ni eh, kereta bila ezo bocor tengok. Kita pergi tengok. Ha ni. Ezos proton wajar. Tu saya dah tampar. Bila dia bocor, exhaust ni dia bunyi bising. Bila kita hidupkan enjin, dia bunyi bising. Macam pakai exhaust besar, sepatut dia relap. Exhaust kalau besar macam ni, sepatut dia relap. Saya nak tunjuk cara pemasangan. Tak perlu pergi kedai, jimat kos. Kita pakai ni gam gasket. Gam gasket. Lepas tu ha ni tempeksi dengan penapa periuk. Ni cara-caranya penapa periuk. Nanti saya akan tunjuk cara. Susah. Ha, nampak? Nampak tak exhaust ni? Ha ni exhaust dia bocor. Lubang bocor. Nanti saya akan tunjuk cara-cara jimat, tak perlu pergi kedai, tak payah wedding. Nampak tak? Ha tu exhaust dah berlubang. Nampak tu dah berlubang. Nanti saya tunjuk cara-cara untuk jimatkan kos, tak payah pergi kedai apa. Cara dia ni, taruhkan gam gasket. Saya tunjuk cara. Taruhkan gam gasket. Taruh, tengok. Taruh banyak-banyak pun tak apa. Lepas tu kita tampar di sini. Okey, bagi dia melekat dulu dalam beberapa minit. Okey, mungkin dah keras dalam beberapa minit. Terletak penapa periuk. Okey, kita balut. Kasih dia kuat sikit. Cara macam ni. Senam je. Gosok-gosok sikit. Lagi sekali tampal sini. Okey, agak susah sikit. Tak apa, jimatkan kos, tak payah pergi kedai apa. Buat sendiri kat rumah. Okey, itu dia tadi. Dah siap. Okey, boleh balut setebal-tebal eh. Boleh balut. Berapa kali yang nak balut biar kuat okey. Terbalut. Okey, dah siap. Boleh jimatkan kos. Semoga bermanfaat. Boleh cuba di rumah. Tak payah pergi kedai apa. InsyaAllah.
Okey, jumpa lagi di live video. Jangan lupa like dan subscribe. Okey, assalamualaikum.